Makan seafood. Bubush. Makan bubus now. Bismillah. Morocco Road Trip episod keempat. Kita kena potong sekarang keldai. Tapi cantik baju perempuan ni pengantin. Tak ha. Keldai campur kuda. Kudai. Itulah dia punya batu tu sengit macam tu. And ada unta liar lagi. Berata-rata tu ada signboard jaga-jaga dengan unta. Ni pun sangat cool. Tengah-tengah tu tiba-tiba je ada yang macam ni. Dia macam stadium. Memang tak ada je terbuka macam tu. Smart gila. Mesti ada jalan masuk sebab nampak ada orang ke sana. Padahal dia dekat tengah-tengah je tau. Dekat tepi jalan ni. Hanya 4-way drive masuk ke sana. Dia macam Sekarang ni kita dekat kawasan Trilo Beach. Sini memang famous lah sebab banyak fosil. Rata-rata dia Michael pun dah cakap saunya pun fosil ni. fosil yang sebenarnya dalam sini ada kawasan laut dulu. Dan laut tu dia ada haiwan dalam tu, dan bila dia jatuh mati dia cover dengan lumpur. Nanti dia jadi lama-lama bila tekanan pressure daripada atas dia jadi fosil, dia jadi batu. So benda ni boleh jumpa merata lah kat sini. Itulah. Yang dia orang ada jual pun banyak dekat sini. Sebab tengoklah dia Jual punya- apa? dia Jual bekas-bekas fosil tu lah. Dia jual batu tu. Batu tu, yang itulah fosil asal tu. Sebenarnya haiwan tu. Haiwan, ya. Daripada Itulah merata-rata sepanjang perjalanan ni kan tulis fosil. ya. Rupanya sini memang famous lah, kat sini merata boleh jumpa fosil. Tulang dinosaur. Dalam dinosaur, sezaman dinosaur. So sini dulu pernah jadi laut. Air lah, ada air kat sini ni. Tapi Dulu lah. sebab memang bumi kita sentiasa berubah. Ya, bumi kita sentiasa berubah. Itulah dia. Dia jatuh, mesti boleh kurang dia punya tu Ini senang. nampak macam mana matahari sangat sebenarnya. Cantik sangat. Tengok ni bazar lama. Kiranya pasar malam, pasar pagi. Tapi masih macam klasik lagi. Teruskan perjalanan kita lagi sejam lebih. Hari ni panjang jugalah kita punya perjalanan. 5 jam. Sekarang dah masuk ke atau Wawazat ke Wawazat. Ya. Inilah yang banyak macam filem-filem kan. Shooting kat sini Mummy and macam-macam lah, banyak lah. Jadi kalau kita tengok pun boleh kita bayangkan lah kan, cerita-cerita movie ada berlakon dekat sini. So sekarang kita stop untuk lunch dekat city ni. Ni kiranya movie city tau. So tengoklah kalau kita ada masa nak jalan-jalan sikit, we will see.
macam menarik ya. Menarik ya. Yang mana tu ayam dengan apa? Mandeng. Oh, kacang. Dalam tu tapi dia manis, masih manis. Masa manis lah, sweet and sweet. Sweet and salty. Sweet and sour. Sweet and salty. Tadi masin ya. Saya ada order macam potato dengan cheese. Il y a un petit problème. Dengan pizza. Pizza tu Noah punya. Dia suruh try. Kita suka jual makan dia punya tu. Dia punya macam shish kebab. Dia punya Betul. apa? Roasted dia orang panggil. So, kita sekarang nak jalan-jalan sikit dekat city ni sebelum sampai ke hotel. Sebab nanti kan dah sampai hotel dah macam semua malas tak keluar kan. Better kita jalan-jalan sekarang. Kat sana ada bazar di dalam tu. Kita just round sekejap-sekejap je lah. Ist das eine Fabrik da? Ni kawan kita orang kata, diorang yang pakai sama-sama ni, diorang ni macam typical yang akan buat muzik dan menari. Apa tak nama dia? Aswash ke apa benda dah kan. So maybe mereka akan menari kejap lagi ataupun dah habis dah kot show, tak tahulah kan. Dah start dah. Oh, kejap diorang nampak tak diorang ada pakai kain macam ni. Ni lain pula cara kain dia pakai. So dia macam selalu ada different tau. Ni akan buat inai ni, anak-anak kita orang memang nak lah ni. Tu, kawan kita tengah tanya. Supaya ada orang lokal dia boleh tawar harga kau-kau. Dia dah start panggil-panggil, kita boleh tengok dah. Tiba-tiba dah ramai orang dah ada dekat sini semua. Termasuklah suami kita orang pun ada dekat sini.
fertig? Oh, so schnell. Luisa macht schon. Schön. Noah pun join sekali main bola. Schön aus. So, korang ingat tak masa kat Marrakesh hari tu saya makan seafood tapi Michael tak nak kan? Sekarang ni kita nak terangkan kat kawan kita orang yang tak pernah makan lagi. Saya nak. So, Luna nak terangkan ni dia. Asal tangan you tu? Oh, tangan I ni. Murah gila korang. Kita orang kasi lebih-lebih juga duit. Sebab murah sangat saya tak boleh terima. So, sekarang kita nak try seafood tu. Siput. Malaysia berapa? Sorry. Das hast du doch auch schon mal gegessen? Yeah, ich mag das nicht. Makai, Makan siput. makan siput. Bubush. It's called bubush. Bubush. Makan bubush. Makan bubush. Oh, pardon. So, Luna, Sama, V Ismandas. Macam mana dia makan tu dia? Tarik macam tu. Leka. Leka. Okay, probier auch. Chicken Geschmack oder? Das ist wie Muscheln. Ja? Ja, wie Muscheln eigentlich. Und lachen, und lachen. Makan bubush now. Bismillah. Ist nicht schlimm, right? Ist das? Oh my god. Chicken Masala. Ja, und? Schluck runter. Komm, Laila, komm. Und? Noah, zeig dein Gesicht. Laila tak nak try. Korang sedap je. Mohammed. Muhammad, guck mal hier. Weißt du, wie das schmeckt? I have a bad feeling about this. Sedap. Weiter essen, weiter und schlucken. Sudah, okay? Pelan. Er heult gefühlt. Schmeckt es lecker? So, perjalanan kita terus pergi ke hotel now. Tak sempat lah nak mandi swimming ke apa walaupun pool kita ada swimming pool. Dia tengok lah macam mana rasanya besok pun macam tak sempat. Kita dah check out dah besok. And then nak around dekat town Wawarzat. Tak tahu. Wawarzat. So, ada macam menarik. Tadi kita tak dapat pergi semuanya pasal banyak dah tutup. Contohnya kat sini Main City memang kiranya movie city tau. Banyak shooting kan, yang best-best, yang hebat-hebat punya filem shooting dekat sini. And then so kita nak pergi lah museum dia. For me pun interesting. And then untuk kawan-kawan kita orang pun ada cakap interesting. Maybe orang interested nak pergi. So we will see macam mana. Tapi itulah mungkin juga diorang nak macam spend time sikit dekat hotel. Sebab kan tak mandi swimming ke apa. Well, besok pun kita akan duduk kat satu villa yang ada swimming pool daripada Airbnb. Kita kan masuk ke Airbnb kan. So sebenarnya tak apa juga sebenarnya kalau tak mandi swimming besok dekat hotel ni kan. So let's see kita mana lah hotel kita ni. Dah sampai dah gelap-gelap ni. Yang dah call dah tadi. Diorang dah call tadi. So apa yang saya suka juga budaya dekat sini, diorang ni memang sangat friendly. Hospitality memang number one, tip top. Every time kita orang, dia tahu kita nak datang, diorang akan call, diorang akan tanya nak makan apa korang nak makan, sebab diorang nak sediakan. Maybe because diorang punya makanan pun lama kan, nak sediakan makanan typical diorang is tajin kan. So tajin tu mengambil masa yang lama, berapa jam juga. So sebab itulah diorang tanya betul kita nak makan tajin kan. But always call, always macam welcome us
macam terlalu welcome us sangatlah. And then bila kita pergi makan pun diorang akan kasih lebih-lebih makanan. Memang Moroccan people memang very nice. Very, very, very nice. Again, kemanalah hotel kita ni? Kita punya jalan Apa nak pilih senang? Mana adventure? tak mencabar, tak sah. Ni. Oh my god. Betul lah sebenarnya memang jalan ni. Yang tu dah nampak jalan depan tu dah ada jalan betul. Okey. Sini je. Jalan rosak ni. Baby jalan ni rosak ke tengah Jangan repair? straight mesti, jangan straight. Seramnya. Nampak macam nak jatuh tepi je. Okey, situ dah jalan betul lah tu. Okey, alhamdulillah. Oh, ada air pun. Ada sungai. Patutlah dia oasis. Patut kita kira kat Oasis. Lagi. Okay, now jalan dah better. Tadi tu tengah nak buat jalan baru tu agaknya. Sekarang dah better sikit lah. Inilah selalu jalan dia dekat Morocco bagus sebenarnya. Jalan dekat Morocco memang bagus sebenarnya. Tak teruk. Tu sikit lagi. Tak nampak tak? Tadi ada pagar dia pakai tu daun-daun. Daun-daun. Kita tengoklah esok pagi nampak. Tu dia Tisili. Itulah kita punya hotel tu. Oasis. Oi, bising korang. Welcome back ke jalan. Weh, jangan tergelincir tapi. muss jetzt komplett dahin. Ja, jetzt kommt mal euer nächster Platz an. Wir sind noch nicht weiter. Hä? Guck mal, wir müssen jetzt weiter. Let's see. So kita dah sampai dah. Ich glaube, die warten auf uns hier. Komm, wir nehmen unsere Luggage now. Kita ambil kira barang-barang kita. Dia suruh ambil barang-barang kita sekarang. Kita ada bus. Simple je. Okay, ni masuk dia. Reception dia kat sini. Itu dia. Yang kena ala lah kena fall. Dia kata kecil je. Dia punya swimming pool tu semua orang masuk dah penuh dah. Diorang mesti ada tempat-tempat relaxing macam ni. Dengan kerusi macam ni rendah. Memang sangat typical diorang. Okay. Ini biliknya budak-budak. And then kita punya dekat sini. Mama papa dekat sini. For one night. It's okay. Nice. Cool juga ya. Ini berapa dibayar? Beraja 200 lebih. Darham. Tak adalah Itu melampau 200 euro satu malam. For all of us. Tadi cakap macam for all of us. Maknanya untuk 14 orang. Ini memang kira hostel lah, kira macam. Yelah. Mana aircon punya tu? Okay. Ada aircon? Ada aircon. Wow. Mana dia punya family room? Dan ini toiletnya. Not bad. Bersih. So, korang nak tukar baju ke? Atau tanya kat dia swimming pool boleh mandi ke apa? Tak tahu lah. Diorang tengah chilling dekat pool rupanya. Ya? Cool. Ni tak habis main. So, good night. Semua orang masuk rumah masing-masing. Good night. Jom. Good night. Gute Nacht. So, good morning from Oasis. Kita betul-betul ada di tengah-tengah Oasis sebenarnya. Jom kita raung sikit dekat tempat ni. Actually dia quite besar juga. Masuk dalam ni pun dia ada lagi extra bilik.
See, dia ada garden. Dekat situ bilik kawan kita orang, Rona dengan Muhammad. Dan dia ada garden lagi extra kat sini. Halo. Sekarang kita breakfast. Naik ke atas, breakfast dia tak adalah banyak sangat choice. Apalah, sometimes okey jugalah kot. Dan dekat dalam tu actually diorang bakar roti kat situ. Gila. Kita boleh nampak jugalah macam mana kehidupan mereka di sini. Oh, what is that? Itulah yang tadi yang saya bilang. Oh, tadi kat sana. Oh, okay. Wie heißt das, weißt du das? Teffernoot. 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 Das gab es besser im Restaurant auch, ne? Ja? Teffernoot. Jetzt wisst ihr, ja? Ich habe 2 verschiedene Brote. Okay, slowly kita akan bergerak keluar menuju ke Marrakesh. Tapi before that, semalam kita tak puas ronda town Ouarzazate. So kita plan untuk pergi ke sana sekejap, especially nak tengok dia punya yang famous punya fortress tu, cinema museum. Dah kita masuk ke dalam ke tidak tak kot? Bukan cinema museum, atas film studios. Setelah film studio lah, kena dengan movie-movie lah juga kan. So kita nak ke arah sana sekarang. So let's go. Semalam kita tak nampak sangat kan. Cantik juga. Nampak tak dia punya jambatan pula pagar. Dia buat guna benda ni je. Kurang warna. Tak ada gua. Oh, wow. YYCC dia. Solar heating. So dia ada apa? Mirror dekat keliling situ dan dia menghadap ke semua cahaya daripada matahari ke satu tempat situ yang terang tu. Yang tempat terang cermin tu. Cermin tu dia pantulkan semua cahaya tu ke arah situ. Sentiasa menghadap ke situ supaya jadi panas kat situ, dan dia panaskan air kat situ, dan dia generate steam. So energy lah kiranya kan. Itulah dia. Dan dia macam ni lah rupanya. Itulah dia. Tapi ada juga solar depan tu. So solar sebenarnya sekarang ni orang kata lagi efisien. Kat sini lagi berbaloi lah, matahari cukup penuh kan. Cukup kan kuat. Interesting. So kita kat Ouarzazate dah. Itulah dia orang kata Moroccan movie town. Moroccan movie town di Ouarzazate. Oh, ada tengah syuting lah korang. Itulah dia kat sana tu lah, yang Atlas movie town tu. Atlas Studio. Wow. Teng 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 teng. Tengok, inilah filem-filem yang pernah diorang shooting dekat sini, Game of Thrones pun ya. Banyak rupanya sebenarnya. Syukran. Let's go.
Siapa sangka, rupanya banyak filem-filem hebat yang pernah syuting di sini. Filem pertama yang pernah mereka lakonkan di sini pada tahun 1983. So, Oh, dia cakap English. Okay, you can speak English. Good, English, yeah. very good. so hello everyone. Hi. Welcome to Atlas Studio. So my name is Denzel Washington. Oh, wow. Yang menariknya, setiap lawatan akan disediakan guide untuk menceritakan dengan lebih detail lagi mengenai filem-filem yang pernah dilakonkan di sini. This airplane for a movie The Jewel of the Nile in 1984. So it's not a real one. It's just used for explosion. Okay? Just for the bomb. The Ferrari, the red car, is not a real one. It's just The for Ferrari. explosion. Yeah. For a Oh, just for movie, James Bond. untuk bom kan. Itu James Bond punya. All the trucks, all the jeep, is for a movie The Black Hawk Down. Black Black Hawk Down. Yes, yes. It's a movie about Somalia. Hah? Safe kat sini. Kenapa? Oh. Compare dengan negara Alah, lain. tempat Afrika Kalau semua dekat tu. Yemen atau Somalia dia orang nak shoot kan. Yelah, tengah ada perang benda semua kan. Yelah. Selamat negara. Tapi nak rasa macam feel real juga. Diorang shoot lah dekat sini. Tadi tu dekat ni, dekat Gladiator semua. Oh, tu cool gila. Jom kita masuk dekat Mummy punya tempat. Semua film prop. That's Mummy or apa? There is list of some movie was some movie. Oh, Das war auf dem Auto tadi aku tengok dalam kereta. Sekarang korang boleh feel kan. Ha. Ja, wir haben es im Auto geguckt, auf meinem iPad. Hai Laila, did you have eyes? Oh my god, Laila dah takut. Dia apa Malaysia? Nina, Prison untuk Mami. Oh, prison dalam Mami. Sekarang kita berada dalam scene dia lah ni. So, yes, action. Was wurde hier gefilmt? Mami. Dalam ni lah. Ini lah dia. Und Herkules, ne? Oh, Hercules auch. Ich sag ja, das ist gut gewesen, ne? Ich habe extra das alles Worte. Bukannya batu. Weil ich meinte, das wurde in Marokko gefilmt. Cool gila. Ya, Dah kena baita dah. Alles fakers lah. Ya, tu fake sebenarnya. Fake sebenarnya. Das ist der Bus, ne? Oh, ni adalah Prison Break tu. Oh my god. Erinnerst du dich an den Film? Ja! Oh my god. Oh my, sehr bekannt. Ambil gambar tunjuk kat Papa nanti. Ya, cerita tu memang atuk suka. Oh, ni dia. Ich habe keinen Speicherplatz. Soviet invasion in Egypt. Smart gila. Macam rasa betul-betul. So it was filmed here in the city, like Egypt, because Egypt is very expensive. But also they can't change a decor. Filem-filem seperti The Mummy, Gods of Egypt, Cleopatra ataupun Moses pernah dirakamkan di sini. Seramai 300 orang mengecat studio ini dan disiapkan selama 3 minggu. About this is not a real film. This is not a real one. Ya. It's just Career. just imagination. Ya, just bla bla bla. Okay, itu bukannya real lah. Tak ada maksud apa-apa lah yang ni. Oh. Ya, du bist Fir'aun. Oh my god.
god, cool. Menarik gila. Oh, cool. Ja, genau, heute Abend. Alle zusammen, genau. Hier, die hatte gesessen und hat sich die Hände gewaschen. Quatsch. Ja, hier kam Wasser raus. Oh, ni kan Michael teringat lagi macam mana dalam cerita Gladiator tu kat sini lah scene yang dia basuh tangan. Ja, genau. Wir drehen einen Film. Wir drehen einfach einen Film gleich. This is the present for the first gladiator. We have two prisons in the movie. The first is here, the second in Italy. So if you want to try, you're welcome. Sit with me. So, if you want to try. Kids. Noah, komm. Das passt ja mit euch, Monster. Kleine little Monster. Siapa lagi yang berani volunteer kalau tak Husna kan? Okay, I just don't move. Ich bewege mich einfach so. You adjust my... So, eine weniger. And goodbye. Bye bye. Don't smile. Beatrice, the slave. Yeah. But I have space here. I still have space. Und das hier, welche Film denn? Azan ni filem apa? Oh, Gladiator. Cok, you ingat ke? I tak ingat lah. Awak tahu ke cerita tu? Dia sedih cerita tu, abang kata. Mama pun tak tengok sangat. Mama tak suka cerita-cerita macam ni. Untuk Michael memang ni memang perfect lah. Saya suka tengok lah cerita-cerita yang macam ni kan. Gladiator, Game of Thrones semua ni kan. Kenapa? Apa tu? Semua kayu atau Styrofoam, ya. Gips. We are now between two countries. So this is the Roman side, Sassi Rome. This is the Roman side. Roman side. And this is what? In Sassiko. It's not Egypt. No. Where? Yeah. Greek side. Greek. side. Greek. Like Greece. Yeah, okay. The Greek side. Ah. The difference between Roman side and the Greek side is the color. The shape of the color and the color of the color. Yeah. Okay? If you want to make a movie here, you should to change the color, add something because we have a rule to copyright. So you should to change something if you want to use it for the another movie. Okay. Don't Dia orang color macam ni, itu copyright dorang. Yelah, Dorang yang oh. copyrightkan color tu under, so bila you shoot kat sini sebenarnya you kena bayar kat dorang sebab ni diorang punya copyright sendiri, diorang punya color ni. Ya, so belakang ni semua itu memang diorang punya ciptaan kiranya. Tapi itulah bezanya, dia kata kalau Greek macam ni, and then tiang beza pada tiang tadi. Okay, so sekarang kita tengok keluar macam mana. And then bila ada shooting, dia akan close. Tapi tak close studio ni, dia just close side sini saja. So kiranya ada dua boleh tempat studio tu. Dalam part ni ada dua lah kan, boleh buat yang shooting yang scene punya room punya time ataupun dekat Greek punya time. Cool kan? Switching Ini sama lah dia macam tu. Assassin's Creed. Ya, saya rasa juga. Ya. La version Aladdin. française by Eva Dance is the version American by Will Smith. Okay? And also for Prince of Persia, Jezebel and the Queen of the Desert. Prince of Persia. Persia, Jezebel, and so 3 months building all this for 5 minutes in the movie. One month construction. Semua tempat ini dibina hanya untuk 5 minit penggambaran sahaja. Wow. Ya, partnya masa yang dia naik atas kan? Ja. Oh, dah ya masuk? Ja. Wir müssen das nochmal schauen. Hier, So Riza ingat masa tu cerita Aladdin satu scene yang dia panjat. So Riza terangkan. Oh my god. Ya. Oh my god.
So I have another question. J'ai une autre question. So which film was filmed here is a religion one? C'est quoi le film qui était tourné ici? C'est un film religieux. Moses. Lah. I don't know. Gladiator. Cheating. A religion. Religion. Uh-huh. Easy. It's easy. Easy. Not Game of Thrones. Not Game of Thrones. Is the Passion of the Christ. La Passion de Christ. Oh, okay. Passion of the Christ. This is Jérusalem. Ça c'est Jérusalem. C'est pour la Passion de Christ. Pour Mel Gibson. So. With Mel Gibson. Oh, dia kata tadi sebulan bina semua ni, and then 3 hari shooting, and dalam scene tu just 10 second only. 10 second. 12 second ke? Mana kan 10 second? Like, wow. Ini daripada belakang lah sebenarnya. Macam ni lah rupanya. Dia just guna macam tanah liat macam ni je. Apa you kata? Darah kat sini. Betul lah. Kononnya darah ni lah. Yang Passion Christ tu. Ya, that's all blue sign. Tak tahu, tak tengok cerita tu. Dia tak nampak macam darah, nampak macam wine. Mungkin dalam tu dia letak colour, dia filter. Sini dia orang shoot banyak movie yang macam contohnya Cleopatra, nombor 2, The Life in Egypt, Asterix and Obelix, macam-macam movie lah rupanya. Dari kedua dengan Cleopatra lah kan. Ya. Tadi kita pilih Cleopatra punya palace kan? So dia orang bukan guna air betul sebenarnya, dia orang guna air yang diwarnakan dekat situ sebenarnya dulu. Supaya nampak biru kan. Okay, we have our Cleopatra now. Volunteering Cleopatra. Yalla, yalla. So just here. And face to face. And 2 lines like this. One. Oh, 2 line. Oh! Oh, Zena! Oh. So, kita behind the line now. Make it. Hello, Cleopatra. Are you good? I'm fine. Okay. Behave yourself. Oh, otherwise, raus. Je vais commencer la vidéo à l'extérieur. When I come here, I do this and one by one, un par un. Film sekarang shooting ni. Do it. Director. Wah, ni prober. Okay. Welcome to my palace. Oh my god, dia bisa bertrim. Overacting. Is behind the scene. Okay, you know what you should do. Okay, you guys know. Listen to our director. Okay. Zainab memang ada talent ya guys. Serius menang lah dia tu. Welcome to my palace. Congrats. Korang nak tengok hasil lakonan kami? Jom saya tunjukkan. Dia hasilnya.
dengan hanya menggunakan 2 iPhone, satu untuk dirakam dan satu lagi sebagai muzik, berjaya dapat menghasilkan satu video klip sehebat ini. Welcome to my palace. So yang kat hujung sana itu adalah fortress daripada Game of Thrones season 2 tak silap ke? Season 2 ke season 3? Season Viking season 2, 4, 5. Gladiator apa macam tu. Macam tu lah. Tapi I tak Game of Thrones season 3 ke 2 macam tu lah. Dia ada cakap. So tapi kena extra tiket. The second one. And the Game of Thrones? The season 3. Season 3. Yeah, season 3. Season 3. It's Asta Porsi. So kalau ada tiket extra kita akan bawa ke sana, tapi tak ramai orang peminat Game of Thrones semua tu kan. So kita tak pergilah ke sana. So kita boleh ambil gambar dekat sana. So ini adalah yang Cleopatra tu punya movie scene diorang ada buat kat sini. And then sebab ada earthquake, so that's why we cannot go inside because next month ada shooting dekat sini. So interesting. Next month ada shooting Cleopatra di sini. Kita orang dah berada di sini. So sekarang ni diorang tengah prepare deko-deko untuk Cleopatra punya shooting. And sebab itulah next month baru akan shoot dekat sini. Saya ingat tengok cerita tu. Saya tak tengok sangat cerita-cerita macam ni. Tapi bila kita dah ada dekat sini, saya rasa macam saya nak kena tengok lah cerita-cerita macam ni kan. So cool. Still in Egypt. Next month akan shooting kat sini, okay? Kita dah kat sini dah. Sayang sebab ada gempa bumi kan. Sebab tu diorang tak kasi masuk, takut jadi hancur lagi lah kan. Tapi lah nampak lah ada retakan. Dia tunjuk macam mana yang dia buat filem tu. So this seat is not used for movie. This Okay. seat used for commercial. Commercial. Brand Hermes. Okay. The Hermes. watch. The name of the watch is Watch of the Moon. La montre de la lune. Watch of the Moon. So 3 days to filming here for 30 seconds, and also use the green screen and with the computer at the mountain and all this. Okay. So dia akan pusingkan.
je veux bouger les boules. You can't go to middle because I need to move this one. So sekarang ni shooting di China pula dah. Rupanya tak sangka sampai China pun datang sini untuk buat shooting. Why diorang pilih kat sini Morocco yang sebagai untuk shooting, macam contohnya China pun diorang buat kat sini. Maybe murah kot Diorang tak nak pindah banyak kali. So kan kalau kadang-kadang diorang dah ada studio kat sini, sini je lah semuanya. Semuanya lah kat sini. Tanah diorang luas kot. Tanah diorang luas, dia punya pekerja murah. Murah, betul lah Lepas juga. tu diorang dah ada set semua kat sini. Betul lah, barang-barang semua kat sini, so continue je lah. Tak jauh pada Eropah. Betul. So nak ikutkan orang dulu-dulu punya keadaan pun lebih kurang macam yang kat Morocco ni lah kan. Oh wow, ya Allah, korang tengok ni. Tiba-tiba je. Wah. Tiba-tiba dah macam rasa masuk dunia lain. Kundun, ya. You tak pernah tengok You pernah tengok cerita tu? Maybe you suka kot. 1997. So it's a political film about Dalai Lama, about Tibet. So Tibet is a part colonized by China. Okay? So 6 months to building all this for 10 minutes. And also use Atlas Montani like Himalaya. So all the movie was filmed here in the region of Ouarzazate, and the movie get Oscar. And also do a small problem politic between the Maroc and the China. It's here. The real Mount Atlas. So Michael dia tengah berangan. Apa sajalah. Ya boleh turun dah. So diorang buat macam ni lah. Diorang top up kan, betulkan every time. Memang sangat menarik, highly recommended. So memang siapa lagi, tambah lagi kepada siapa yang suka tengok movie macam Gladiator, Game of Thrones, Passion of Christ and macam-macam lah kan, yang movie lama-lama dulu-dulu punya scene kan. Memang korang boleh rasa macam mengalaminya sendirilah. Korang tahu macam, oh my god, scene ni kita ada dekat sini sekarang, scene time dekat sini, diorang berlakon dekat sini kan. So interesting. So sekarang kita nak teruskan pergi ke Marrakesh. But then kita maybe nak macam stop makan aiskrim sebab budak-budak dah kepanasan. Hari ni memang panas gila, matahari terik. Yang diorang kata ni pun sama, salah satu studio ni juga. Yes, diorang prepare barang kat situ. Diorang pindah ke sana. Ni prop, sekarang ni Cleopatra dia tengah prepare dalam ni lah. Diorang prepare dia punya shooting scene. Prop dia kan. Propnya. Di sana. Sekarang kita stop dekat tempat Hani. Hello, Malaysia. Assalamualaikum. Oh, ada orang piknik lagi dekat sana. Oh, tu ada banyak kambing, keldai pun ada, kedai warna putih, ada cafe shop. Oh, memang ada macam tempat stop kat sini lah. Dia punya R&R lah, lebih kurang. Kita nak pergi makan sekarang. Ingatkan ni bukan restoran sebab macam ada kedai runcit, tapi dia ada combination. Ada restoran dekat belakang tu. And then rupanya dia macam like bukan dekat sini saja tempat dia, dia pancang lagi. Ke belakang sana pun ada. So saya perasan diorang punya restoran ni macam banyak surprise tau. Macam nampak je macam kecil, tapi sebenarnya kat belakang, kat bawah, kat tepi semua tu ada lagi dia punya tempat duduk tau. Kita tengok dekat sini pun. Ni kedai jambatan, kat sana pun ada tempat duduk. Cool gila. Hello. Hello. It's good. Yeah, very good. Yeah, see, they are very friendly. Oh, see, we can see here ada kitchen. Kita boleh tampak pun diorang pun masak dekat sini. So cool.
Masih ada playground, see? Like surprise. Very nice. Cool. Makan. Masuk, who is my tailor? Good appetit. Ada ini itu. Genau. Venti. Wasser? Das müsstest du Wasser, oder? Ya. So sekarang kita tukar just girls in the car. Ladies. Hello. Okay, let's see. So, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Don't worry, Luna is profi, okay? Dia dah bawa banyak kali tempat-tempat dah. Dia dah tahu semuanya. It's normal for her to drive. Okay. In Morocco, ja. In Morocco. Aber auch in Deutschland. Ja, genau. In Germany as well. Yes, exactly. United States, Brooklyn, New York, it's your boy. Yo, meet me at the Yes. Kalau nampak benda ni memang kita nak lah. Kopi tepi jalan. Kopi tepi jalan dia ni memang best gila. Sedap. Gedau ya. Kesap Syun lagi Syun. Kita cakaplah cantik. Rupanya inilah villa kita kat sini. So kita kali ni bermalam di Airbnb. So Airbnb kita orang tengok ni memang best lah villa dia. So let's see. Tengok daripada luar kita tak sangka, kita orang kata okay ni villa ni cantik, rumah-rumah ni macam ni kan. Rupanya dekat dalam ni. So let's see. Also die haben das Cool dah. Bagi pasport semua. So dia tanya okey ke diorang sebab perempuan yang dua ni duduk dengan diorang. Lah apa Michael dengan all the boys. Kita all the girls. Bye bye. Woo, let's go. Oh my god. Okay, let's see. Oh. Let's go. Ja, wir haben einen Fahrstuhl, ja? Wow. Cool, ne? Oh, ni nak naik lift. Okay. Kita orang dapat towel, luar dalam disposable. Tas, Muhammad, this amlo. Nice, very nice. Very nice. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Busy. Undan no motor kan, undan. Telur burung kot. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.